gang here? Yeah. Oh, wow. Ở trên chỗ à? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trái kinh em này, trái kinh em. Trái kinh em. Ok. Đây này xì. Ôi, cú lấy rồi. Daun ini je perasa apa? Pandan. Pandan. Yang kuning tu? Ha? Jagung. Beri hitam. Ha? Beri hitam. Oh, beri hitam. Dia harga dia sama ke lain? Beri hitam RM8. Yang biasa RM4. Oh, yang biasa RM4. Oh, dia. Memang perisa ni yang dapat dulu ni. Ya. Ada tak ada kan? Boleh hitam. Oh, santan. Eh, santan. Nyok. Wapak tu ni, namanya Padang. Okay, dah siap.
Tujuan je lah. 5 keping 4 ringgit. 5 keping 4 ringgit. Ya. Asalnya dulu pernah main sekali awak nak mau dah kan. Ha, main sekali. Kita nak cari ke? Ha, Mariki kan Mariki. Yang ni 3 ni boleh ambil berapa? 3 5. 5. 5. Apa daging ke ayam? Ayam bang. Oh ayam. Jauh dia pun nak goreng lah. Habis lah eh. Habis lah bang eh. Alhamdulillah. Siapa ada bang? Dia lain sikit dia bang. Haa haa haa. Siapa ada lain pada lain sikit. Okey. Ayam. Tu udang besar tu berapa kat satu set tu? Jadi 10. Oh. Ha? Daging saja. Daging saja nak goreng. Ini ayam daging. Ada lagi yang berapa? 8? Lagi 8. Okey. Kami tengah tahu. Ni pau apa ni? Pau kis. Pau kis. Haa, ni dorayaki yang tu pau kis. Okey. Tiga ringgit ya? Ya. Oh, wow. Subhanallah. Ada lagi mencabak lah tiga ringgit no. Ya. Baik jumpa. Baik jumpa. Ya. Kuih apa bang? Ya, ni yang pau kacang. Pau kacang. Ya. Okay, kuih bang. Thank you.
Percentnya berapa kak? Ya? 6 ni. Jadi ayam ni dah selong no? Ha? Kering asas kan? Dalam 1 gram, yang ni 1 kilo 15. Okey. Ambil dia. Kedai kami. Okay. Dekat mana? Dekat JT Kuala Kelih, terminal JT Kuala Kelih. Pukul 8 pagi sampai pukul 6 siang. Oh, dah pagi buka dah? Ya, pagilah orang nak naik bot tu pun.